keputusan itu, dan Najib punya keputusan untuk keputusan terakhir dia untuk kes 40 juta SRC masih belum lagi ditetapkan tarikh kerana ada beberapa kepincangan, terutama kes ini dipanggil delay tactic. Delay tactic. Hakim yang menjadi orang kata apa, menjadi hakim dalam kes tersebut yang mendapati dia bersalah sekarang ini disiasat oleh SPRM. Kita kata kita berasa pelik macam mana hakim tu boleh disiasat oleh SPRM sedangkan ada biro di dalam kehakiman tu sendiri yang boleh membuat siasatan kalau terdapat dakwaan dan salah laku. Dikatakan bahawa terdapat konflik of interest di situ. Itu tak ada kena mengena dengan SPRM. Tidak ada kena mengena dengan SPRM. Jadi sekarang ini mereka menggunakan pelbagai cara dan pelbagai taktik untuk delay supaya benda ini, keputusan ini kena berlaku selepas PRU. Selepas UMNO dan Barisan Nasional menang, baru mereka mempunyai kuasa untuk nak mengubah. Dan kalau sekiranya UMNO dan Barisan Nasional menang, 2/3 parlimen, 2/3 PRU ini tuan-tuan, maka banyak undang-undang terutama melibatkan hakim dan ketua hakim negara itu boleh digubal. Pada zaman Pakatan Harapan, apa yang berlaku? Ini satu reform yang kita berjaya buat. Ketua hakim negara itu tidak dilantik oleh Perdana Menteri. Sebaliknya dilantik oleh jemaah, oleh ada satu organisasi sendiri di dalam Badan Kehakiman melantik Datuk Maimunah nama dia kalau tak silap, ketua hakim negara pada waktu itu. Dan sekarang ini ketua hakim negara tidak lagi subjek kepada Perdana Menteri. Zaman Mahathir, bukan zaman PH, zaman dia berkuasa dahulu, ketua hakim negara, polis, ketua polis negara, ketua SPRM, ketua peguam negara, semua dilantik oleh Perdana Menteri. Jadi menyebabkan kalau kita tengok dekat situ, semua kuasa berpusat kepada Perdana Menteri. Now, bila zaman Pakatan Harapan, sekali lagi Mahathir menjadi Perdana Menteri, pada waktu itu dia dikekang oleh Pakatan Harapan dan kita berjaya antara lain reform. Tapi yang tu jelah. Bila sampai kepada Ketua SPRM, dilantik orang dia juga. Kenapa? Dia takut. Dia takut, tuan-tuan. Tapi tak apalah, itu cerita lain. Jadi, kalau kita tengok dekat dalam senario dan situasi ni, kita faham dan kita sedar bahawa reform yang kita berjaya lakukan itu menyebabkan UMNO dan Barisan Nasional sekarang ini susah nak interfere dalam kes ini. Tapi dia tak boleh interfere kod situ. Dia interfere kod SPRM. Tonton fikirlah. Kenapa agak-agaknya tiba-tiba boleh muncul cerita duit saham Azam Baki. Duit saham Azam Baki tiba-tiba muncul and then tak ada apa dakwaan, tak ada apa tangkapan, SPRM siap keluarkan kenyataan, ini semua adalah fitnah politik. Tiba-tiba Azam Baki pergi tangkap siasat hakim yang sekarang ini telah mendapati Najib bersalah di dalam mahkamah tinggi. Yang menyebabkan ada kemungkinan kalau itu benar, dan juga bukan benar lah, maksudnya kalau ditangkap dan sebagainya, the whole case akan di-retrial semula. Tuan, kita fikir secara logik lah. Kita fikir secara logik kenapa perkara ini berlaku. Bagaimana seorang hakim yang sepatutnya bebas daripada sebarang intimidasi sekarang ini disiasat oleh SPRM. Diintimidasikan oleh satu pihak lain yang sepatutnya bebas daripada sebarang intimidasi daripada mana-mana pihak. This is what happened in our country. Like it or not, this is what happened dalam negara yang tercinta ini. Minta maaf kita kata kan. Kalau UMNO dan Barisan Nasional menang lepas ini, bersiap sedialah ramai yang mungkin akan ditangkap. Ambil video ni. Okay. Alright. Retrial bila tak habis, kita tak tahu sebab sekarang ni dia dah berkuasa. Kalau dia menang 2/3, ada possibility. 2/3 dia boleh ubah undang-undang. 2/3 tuan-tuan dia boleh ubah undang-undang Dia dah menang Melaka 2/3, dia menang Sarawak 2/3, dia menang Johor 2/3. Kalau dia menang federal juga 2/3, sekarang ini undang-undang di tangan mereka, tuan-tuan. Mereka boleh ubah segala-galanya. Okey, berita semalam tuan-tuan dan puan-puan, kita tengok seperti yang saya ramalkan, ramalanku benar belaka. Bahawa Zuraidah telah melompat ke dalam Parti Bersatu Malaysia. Parti Bangsa Malaysia. Zuraidah Kamarudin telah melompat ke Parti Bangsa Malaysia. Okey. Wanita PBM angkat Zuraidah Iron Lady. Ini kenyataan daripada satu lagi pengkhianat, iaitu Dato' Dorayah Alwi yang sudah pun masuk ke dalam PBM. Tapi ramai juga yang tahu sebenarnya PBM itu diasaskan antara lainnya oleh Zuraidah. Jadi
dan juga kenapa, apa sebab sebenar Zuraidah dipecat daripada parti? Apa sebab sebenar Zuraidah dipecat daripada parti? Secara pendeknya, Zuraidah dipecat daripada Bersatu kerana dia sudah 3 kali tidak datang di majlis tertinggi, mesyuarat majlis tertinggi berturut-turut, dan juga dia didakwa merupakan orang yang menaungi dan menaja Parti Bangsa Malaysia. Kenapa? Ramai ahli Parti Bangsa Malaysia termasuk bekas ketua sulit dia sekarang ini berada di dalam Parti Bangsa Malaysia, dan yang menyertai Parti Bangsa Malaysia ini adalah terdiri daripada NGO, Pertubuhan Komuniti Negara, PKN, yang diwujudkan dan diasaskan oleh Zuraidah Kamarudin sewaktu dia menjadi Menteri KPKT tempoh hari. Jadi daripada situ, mereka bukan bodoh, they can put two by two together. So suka atau tidak, dia sekarang ini sebelum dia kena pecat, dia letak jawatan dan dia melompat ke dalam PBM. Saya nak ceritakan dahulu tentang parti PBM ni dahulu. Parti PBM, okay? Parti Bangsa Malaysia itu parti apa? Daripada mana asal usul dia? Daripada mana keturunan itu bermula? Okay, keturunan itu bermula. Parti PBM ini diasaskan oleh bapa Datuk Seng. Bapa Datuk Seng adalah Datuk Seng. Bapa Datuk Seng. Bapa Larry Seng. Bapa Larry Seng adalah Datuk Seng. Larry Seng, kalau siapa yang tidak tahu, adalah ahli Parlimen Julau Sarawak. Sebelum itu bebas, masuk ke dalam PKR, kemudian keluar bebas, kemudian menubuhkan parti yang dinamakan sebagai Parti Bangsa Malaysia. Siapa itu Larry Seng, tuan-tuan? Di Sarawak, kami di Sarawak ni, kita orang memang kenal Datuk Seng dan kami kenal Larry Seng. Dia dulu daripada Barisan Nasional. Datuk Seng ni adalah orang yang mewujudkan banyak parti. Antara diwujudkan yang terakhir sekali adalah Sarawak Workers Party, SWP. Sebelum itu dia ada PRS. Kemudian wujudnya PSB. You know, dia punya salur-galur dia daripada BN jugalah. Tujuan dan objektif Datuk Seng ini adalah memecah belahkan kaum di Sarawak supaya GPS dan BN akan terus berkuasa. Sebab itu kami tak pernah percaya kepada mereka. Ya, dia datang membantu revisi, kita alu-alukan. Tetapi macam saya selalu kata, kita boleh guna musuh untuk nak lawan musuh kita. Tetapi jangan sekali-kali guna musuh untuk membina kekuatan kita. So, kita kata kita tak pernah percaya pada dia. Dan saya pernah sebut dalam live saya tempoh hari, bila keluarnya Barubian nak lantik Larry Seng sebagai pengerusi MPN Sarawak, saya dan rakan-rakan antara orang yang menentang usaha tersebut, kita pergi jumpa Datuk Seri Anwar Ibrahim, kita nyatakan protes, tetapi akhirnya usaha kami dihalang untuk nak menyatakan kepada Larry Seng, kepada Datuk Seri, jangan lantik Larry Seng, kita ada calon yang lain, Haji Jaafar Suyut pada waktu itu, kita nak dia jadi pengurusi MPN Sarawak, tetapi apa yang berlaku, dia dilantik. So nothing could happen. Malah saya pernah ditawarkan oleh Larry sebagai timbalan ketua penerangan negeri Sarawak, saya reject. Saya kata saya tak nak. No, I don't want. Saya tak nak. Saya lebih, kalau kita betul-betul nak reform, saya bukan orang yang boleh tawa-tawa jawatan lepas tu duduk diam. No, I don't want that. Saya nak bagi tahu bahawa nak benar-benar kita nak reform, benar-benar kita nak berusaha, benar-benar kita nak bawa parti ini kembali di Sarawak, PKR ni kembali di Sarawak, kena orang yang betul memacu dan menerajui Parti Keadilan di Sarawak ini. Bukan orang yang akhirnya akan memecahkan parti yang ada sejarah memecah belahkan, bukan setakat PKR, tuan-tuan. BN dulu pun dia pecah belahkan daripada PBDS, Parti Bangsa Dayak Sarawak, pecah kepada parti-parti kecil, akhirnya last sekali jadi Sarawak Workers Party, SWP, yang diasaskan oleh bapa Larry Seng, antara lain lah, mungkin ada pengasas lain kan. So apa yang berlaku, tuan-tuan? Sebelum itu saya bawa sedikit sejarah ni ke belakang. Siapa itu Larry Seng? Bagaimana dia boleh tubuhkan PBS ni, Parti Bangsa, Parti BBM ni, Parti Bangsa Malaysia ni? Larry Seng, saya pernah sebut tadi, dia datang daripada komponen parti di dalam Barisan Nasional. Dia menang jadi ahli Dewan Undangan Negeri, dia dilantik oleh sebagai Menteri Muda. Di Sarawak, Menteri Muda ni kalau dekat federal, kita namakan timbalan menteri lah. Dekat Sarawak dipanggil Menteri Muda. Di Menteri Penuh dipanggil Menteri Penuh lah. Dipanggil Menteri kan. Timbalan dipanggil Menteri Muda. Okay, fine. Lepas itu dia keluar, dia bertanding di Julau, kerusi Julau, di kerusi Parlimen pada PRU ke-14 yang lepas. Kalau perasan, tuan-tuan pergi cek sendiri dekat dalam undi.info, di Julau tidak ada PKR, tidak bertanding. Itu kerusi PKR tradisinya bertanding, PKR tidak bertanding. Kenapa? Sebab Larry sudah berunding dengan Azmin dan sudah berunding dengan Barubian
berkenaan dengan untuk supaya dia bertanding tanpa PKR masuk dekat situ. Ada rundingan. Apa spesifik rundingan? Apa yang dia bincangkan? Yang itu biar saya dan Larry saja yang tahulah. Orang lain tak payah tahu. Yang itu biar saya dan dia tahu. Tetapi ada rundingan. Akhirnya, bila apa orang kata dah menang, dia masuk ke dalam PKR setelah menjadi kerajaan. Kalau tak ada kerajaan, dia tak masuk, tuan-tuan. Okey, dia jadi kerajaan, dia menang, dia masuk. Okey, masuk pertandingan, pemilihan dan sebagainya. Apa yang berlaku, kita pun tahu. Lepas itu, dia jadi pengerusi, baru biar lompat, dia jadi pengerusi. Now, pada masa itu, dia orang betting Anwar boleh jadi Perdana Menteri. Jadi, dia orang masih lagi berharap Anwar boleh jadi Perdana Menteri dengan numbers yang ada. Dan sewaktu, sewaktu malam di selepas Sheraton, di hotel, di PJ tu, di hotel, di mana Eastin Hotel, di mana perbincangan, malam itu saya ada, perbincangan di antara ahli-ahli Pakatan Harapan untuk nak tukar balik kerajaan pada waktu itu, antara yang aktif untuk nak sepatutnya membincangkan, berbincang dengan ahli-ahli Sabah dan Sarawak, ahli parlimen ni, adalah Datuk Seng, bapa kepada Larry Seng, antaranya, yang kulu hilir pergi cari sokongan dan sebagainya, adalah Datuk Seng pada waktu itu. Tetapi beliau gagal untuk menunaikan, mendapatkan jumlah tersebut.